Assalamualaikum dan hai semua. Selamat datang ke channel Miracle Touch bersama PiTutorial. Dalam video ini saya akan berkongsi bagaimana untuk membuat letter portrait menggunakan Powerpoint. So, jom kita mula. Okey. Langkah yang pertama, of course, kita perlu buat new slide. So, pilih yang kosong. Okey. Okey, langkah yang kedua, kita akan masukkan huruf. So, pergi dekat insert, pilih teks bar, klik dan tarik huruf. Okey, dekat sini kita akan adjust dia punya jenis saiz dan saiz tulisan. Okey, kemudian dekat sini kita akan susun dia dekat middle. Okey, and then dekat center. Alright. Okay, seterusnya, this one kita akan adjust dia punya color. Okay, pergi dekat format, dekat bahagian fill ni, pilih guardian dan pilih more guardian sebab kita nak transparent dia. Okay, dekat sini kita adjust dia kepada 80. Okay, dah pun settle, dah clear. Okay, cara yang kedua kita akan masukkan gambar. So, pergi dekat insert, pilih picture dan cari gambar. Okay. So, masukkan gambar. Okay. Gambar ni kita akan adjust dia punya background, which is kita akan buang background dia. So, pergi dekat remove background. Okay. Yang warna magenta ni adalah area yang kita nak buang. Alright. Dah cantik. Sini saya nak buang juga. So, just click dia. This one kosong. Okay. Kat sini saya nak simpan. So, pergi dekat klik yang tambah. Okey, dah pun cantik. Okey, kemudian kita akan adjust dia punya picture effect. Okey, pilih yang soft edge. Sebab kita nampak ada gerigi-gerigi kan dekat tepi ni, kita tak nak. Okey, ni this one. Okey, gambar ni kita akan letak mengikut susunan yang kita nak lah. Macam like this kan. Okey. Susunan ni mengikut kreativiti masing-masing. Macam mana kita nak gambar kita tu berada dalam tulisan. Okey, gambar ni kita akan send to back. Okey, kemudian untuk langkah yang seterusnya, pergi dekat insert, pilih shape, pilih freeform. Okey, sebab kita akan buat bentuk mengikut figure model yang kita nak tadi. Okey, just klik je. Okay, ni tak apa buat macam ni sebab dia punya background tadi dah transparent kan. So it's okay. Boleh terus je macam ni. Okay, tapi kalau macam bahagian sini saya nak potong dia punya selendang ni, saya tak nak ambil sampai bawah. Okay, kita kena buat dengan baik lah sebab nanti gambar tu akan nampak macam pelik. Okay, itu je. Okay, saya put kat sini, this one. Okay, contohnya kalau awak tekan dekat sini kan, lepas tu tak boleh nak undur balik, just tekan kunci delete. Okay, dia akan boleh lepas. Okay, just klik je. Okay, klik. Pastikan hujung dia bertangkuk tau, nanti akan jadi macam ni. Okay, sebelum tu saya terlupa, this one kita perlu duplicate. Okay, duplicate slide. Okay, seterusnya. Okay, step yang seterusnya adalah huruf ni kita perlu letak dekat send to back. Okay, gambar ni kita klik pada gambar dan klik pada image. Klik pada image dan klik pada shape yang kita buat tadi. Pergi dekat format, pilih merge shape and then pilih intersect. So dia potong cantik kan. So untuk next, kat bahagian bawah ni pun saya nak pakai gambar ni. So kita akan ke slide yang tadi. Okay, sebab tu saya suruh buat duplicate. Okay, ini kita akan delete. Saya nak yang kat sini. Dekat sini sama juga, pergi dekat insert, pilih shape, pilih freeform and then kita buatlah shape dia. Kita buat shape dia. Cantik-cantik sebab nanti bila kita set warna tulisan tu terang balik,
dia akan nampak pelik. Okey. Ini boleh slow je. Okey. Follow the flow lah kata. Slow. Dia memang uji kita punya kesabaran. Kita kan sabar, so just buat slow. Klik pada tulisan, send to back. Klik pada gambar, the same step which is klik pada gambar, klik pada shape, pergi dekat format merge shape, link intersect. Okay, dan this one kita cut, Ctrl X, bawa ke slide yang tadi, Ctrl V. Okay, slide yang ni kita boleh terus buang, delete je. Okay, untuk this one, okay, dia dah cantik dah, berada di dalam tulisan seperti yang saya nak. Okay, seterusnya kita akan adjust dia punya tulisan pula. Okay, untuk tulisan tadi kita dah buat transparent kan. So sekarang ni kita tak nak transparent tu. So pergi dekat format, pilih fill, gradient and more gradient. Pilih dia transparent ni, set tu kosong balik. Okay, dia akan jadi macam ni. Okay, yang kedua saya akan ubah dia punya outline, text outline. So pergi dekat text outline, pilih solid line, dan untuk bahagian color tekan eyedrop. Okay, saya akan guna warna yang ada dekat baju model ni. Jadi saya akan ambil warna this one. So dia punya dekat ketebalan ni saya akan set 10. Okay, this one kita boleh main dekat sini ya, color tu boleh pilih warna apa yang kita nak, yang kita rasa macam sesuai. Kemudian ketebalan ni pun sama, kita boleh set berapa, kita boleh adjust kat sini berapa kita nak. Okay, and then kemudian dah siap, kita adjust dia punya background, dia lagi nampak wow bila kita letak warna background yang berlainan. Okay, so pergi dekat format background, dekat sini kita ubah dia punya warna. I prefer warna dark lah. Okay, this one. Tada, dah siap, simple. Okay, dah pun siap. Ini hasil yang kita buat menggunakan Powerpoint sahaja. Itu sahaja daripada saya untuk tutorial pada kali ini. Thank you for watching. Sekiranya ada sebarang cadangan ataupun pandangan, boleh komen di ruang komen atau boleh terus direct email kami, dan jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. So, Assalamualaikum dan bye.